Saya sebagai salah seorang penulis cerita ni dan pengarah cabaran dia memang banyak lah. <tuk> tak tahulah. Dia, dia macam terlalu banyak yang saya rasa macam boleh buat buku pasal cabaran nak buat filem Ejan Ali ni. Even though orang kalau dengar kos membuat Ejan Ali ni dah, dah cukup tinggi dah kan. Tapi percayalah dengan dengan hasrat niat yang kita orang nak buat tu masih sebenarnya rasa macam tak cukup. dan saya perasan dekat dekat wow ni kita orang ada perangai yang macam kalau dapat satu juta kita orang akan buat hasil 3 juta kita somehow akan always buat melebihi lah sebab mungkin kita a group of uh, pengkarya ataupun bakat-bakat sebenarnya yang berhasrat berimpian nak nak buat sesuatu yang orang kata pun boleh betul-betul meninggalkan kesan dan masa tak pernah cukup saya rasa dengan tim saya buat Ali ni kita orang tak pernah berhenti tu sebab kita orang rasa dah siap ataupun ah ini dah cukup kita orang always macam akan cuba yang terbaik dalam masa yang ada sampai at dan tu dia dah rasa macam hmm dah tak ada nak buat apa ni kita dah tak ada masa terpaksalah kita orang reda dengan apa yang ada macam mana kita go into the second movie ni with the first one being that successful lah <laughs> Ah dia memang pressure lah memang pressure dan dan to be honest pressure tu sentiasa ada bukan saja daripada first film ke second film even daripada first season series tu ke second season dah siap second season pun kan macam sambutan uh, end of second season tu memang ramai yang dah rasa itu dah peak kan uh, masa tu kita nak buat first movie tu pun pressure dia macam alamak lah macam mana ni dah, dah kita dah berjaya buat satu naskah orang kata satu naskah yang so good uh, macam mana nak nak top that one uh, sama juga and then nak masuk ke Sem ketiga pun Kita rasa macam tu Dan sekarang Masuk movie kedua pun Tapi itulah Saya tak tahulah macam mana The rest of the team uh, Sebab Kita orang team tu Macam sekarang Dah lebih 60 orang Nak make sure Semua orang punya headspace tu Align Saya tak ada Control over that uh, Tapi kalau siapa yang Bersembang Ataupun berbual Dengan saya On daily basis Mungkin writer-writer Yang bekerja dengan saya Animation director Siapa semua Karakter-karakter yang baru muncul Selalunya Kita mengikut Keperluan cerita lah ha, sebab dalam meja analis ni kita dah banyak sangat dah watak yang kita orang create nak sampaikan nak bagi cukup screen time untuk semua orang pun tak tak, tak termanage kan dan macam kalau tengok movie kedua ni kita ada karakter baru macam Amir dan L kita ada Anonymous yang baru Zero yang lain tu kalau tengok karakter-karakter yang recurring lah yang cuma kita manage dia orang punya contoh macam Sasi biasanya taklah banyak dia punya screen time tapi dalam movie ni kita ada keperluan untuk dia ada cerita ni untuk sampaikan. Ha, jadi kita include lah karakter Sasi dalam penceritaan kali ni. Okey, kolaborasi kita orang dengan Datuk M Nasir dia bermula daripada lagu lah. Ha, memang Azri masa dia tengah tulis lagu Hanya Kamu tu, bila kita orang sembang tanya dengan dia kan, siapa ni? Siapa yang dia imagine nak nyanyi lagu ni? Dia kata M Nasir. Saya pun terduduk ha, M Nasir nak panggil. Uh, tapi kita orang yalah eh because macam saya cakap tadi, kita semua pekarya dan kita orang bila ada impian kita cuba untuk buat yang terbaik untuk capai kan walaupun masa tu kita rasa macam farfet susah ni nak dapat kan berapa agaknya akan kos apa semua mampu ke kita nak bekerja dengan dia uh, tapi kita cuba uh, dan kita mulalah bertanya so happens to be adalah kenalan kan uh, macam daripada komet pun ada link dengan datuk uh, Dato' M. Nasir dan turns out anak dan cucu Dato' M. Nasir sendiri pun memang minat uh, tengok Ejan Ali jadi saya rasa itu sedikit sebanyak membantu juga dia untuk untuk be open to to try uh, buat dengan kita orang kan uh, so I think dia punya family pun put in uh, good words on on Ejen uh, Ali sendiri kenapa tak masukkan lagu tu sendiri dalam dalam during filem tu lah fight scene tu sebenarnya ini mungkin kalau nak tahu lebih mendalam boleh tanya Azri lah tapi kalau daripada saya sebagai pengarah bila saya tengok uh, tak digunakan saya first kali saya tak rasa lah itu apa-apa yang janggal sebab sebenarnya banyak uh, filem even Hollywood pun kan kita ada soundtrack yang sangat epic dan dan strong dan sangat sesuai dengan movie tu yang tak digunakan digunakan dalam movie tu sendiri macam kalau contoh saya boleh bagi macam All The Stars dan uh, Pray For Me dalam Black Panther kan kita hanya dengar dekat dekat kredit je tapi uh, lagu tu sendiri sangat uh, carry jiwa movie tu sendiri ah uh, macam Spiderverse punya lagu-lagu pun kan uh, saya rasa uh, penggunaan soundtrack itu tak limited orang kata pun mesti ber, di, disaingkan dengan dengan visual uh, tapi saya sendirilah kalau saya tengok uh, penggunaan lagu tu mungkin kita tak ada scene yang betul-betul ada moment yang cukup panjang untuk masukkan lagu tu. Uh, mungkin kalau kalau kita nak nak paksa masuk juga mungkin akan tak sampai feel juga. Uh, dan saya rasa itu part of the cabaran kita orang dalam menghasilkan filem Ejana Ali ni uh, nak menceritakan uh, apa yang kita nak cerita tu dalam duration yang adalah uh, to be honest sebenarnya filem tu kalau tak silap saya lah kalau kita tak potong-potong tu mungkin dah 3 jam, mungkin lebih 3 jam pun material story yang yang masa kita dah tulis dah buat storyboard apa semua kan. Uh, cuma sambil buat tu bila kita tengok ya dah panjang sangat ni kita kena cut down cut down lah so itulah uh, pada saya maaf kalau rasa tak cukup tapi itu dah dah mungkin penggunaan yang yang pada mata kita orang sendiri internally yang terbaik lah mungkin lah kalau you tak kenal pun siapa karakter tu atau what's going on you masih boleh follow apa yang sedang berlaku dalam cerita tu dan apa perasaan yang disampaikan lah karakter uh, tu punya headspace apa karakter tu rasa uh, motivasi watak tu sendiri apa semua saya rasa ada cukup memadai. Tapi kalau nak rasa full experience of course memang kena tengoklah siri sebab persahabatan antara antara Ali dengan Alisa tu bukanlah sesuatu yang yang sikit kan. Bukanlah ya, kita dah bercerita across 3 siri dan satu movie dan kita boleh tengok macam mana. Saya nampak ada satu komen tu dia dia kata daripada line Alisa dulu apa baik kau belah je daripada mata <laughs> sampai sekarang uh, dia dah macam terima kasih Ali kan. So that that uh, development that change tu has has come a long way lah uh, so kalau tanya saya boleh, saya rasa orang boleh faham ber, beberapa benda yang berlaku atau watak dalam tu tak kenal ke apa masih boleh faham tapi uh, of course tak maximize your your experience menonton so itulah saya pun sarankan saya saya pun harapkan kalau you tengok satu kali movie ejen ali uh, satria ni you rasa eh macam macam ada benda tak tak cukup lah uh, saya sarankan Uh, balik pergi tengok musim 1 2 movie and then musim ketiga and then tengok balik you repeat watch <laughs>